Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Kita mulakan dengan rangkuman berita utama hari ini dalam segmen Nisensi. Kerajaan mengumumkan bantuan khas RM300 kepada penjawat awam grade 56 dan ke bawah. Terus diumum bantuan RM200 kepada pesara kerajaan. Bantuan memanfaatkan 1.3 juta penjawat awam termasuk lantikan kontrak dan lebih sejuta pesara. Bayaran dijangka dibuat dalam tempoh dua minggu dari sekarang. Sementara itu, kerajaan juga setuju tawarkan kredit e-tunai RM100 kepada semua rakyat dewasa berpendapatan tahunan RM100,000 dan ke bawah. Ia akan memanfaatkan lebih 10 juta rakyat dari golongan B40 dan M40 dengan peruntukan sekitar RM1 bilion. Inisiatif itu diumumkan selepas kerajaan melihat kejayaan dan impak besar program e-tunai kepada rakyat. Konsep payung rahmah akan terus diperkukuh bagi menangani cabaran kos sara hidup. Perdana Menteri berkata, inisiatif cetusan idea Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup itu akan menjadi pembakar semangat kepada kerajaan perpaduan untuk melakukan yang terbaik demi negara. Konsep itu juga adalah antara inisiatif sasaran jangka pendek dalam ekonomi Madani telah digerakkan bagi menangani isu segera yang membebankan rakyat. Kerja baik pulih tandas dan kemudahan sekolah perlu diselesaikan sebelum Disember tahun ini. Arahan kepada pihak terlibat agar bertindak segera menangani isu berkenaan telah diberikan. Ia selari keutamaan kerajaan terhadap aspek pendidikan dan ia terbukti menerusi peruntukan besar disediakan dalam Belanjawan 2023. Penambahbaikan skim pinjaman Syarikat Jaminan Kredit Perumahan SJKP membantu rakyat merealisasikan hasrat memiliki kediaman sendiri dengan jaminan pembiayaan sehingga 120% daripada harga rumah bernilai hingga RM300,000. Ia memanfaatkan mereka yang berdepan kekangan kewangan memiliki kediaman pertama. Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan berkata, penambahbaikan juga memberi faedah kepada peminjam yang mungkin sebelum ini terhalang mendapatkan pinjaman mendapat kemudahan semula. KPDN rancang kembangkan lagi inisiatif rintis bantuan tanpa tunai kepada pelajar tingkatan 6 dan kolej vokasional. Tindakan itu dilakukan bagi membantu golongan tersebut menangani kos sara hidup. Inisiatif yang bermula hujung tahun lalu telah memberi manfaat kepada 4,116 pelajar di seluruh negara dengan peruntukan hampir RM800,000. Tukar dan gantilah jalur gemilang yang lusuh dan koyak. Lebih patriotik, orang ramai digalak mengibarkannya di kenderaan dan premis masing-masing sepanjang bulan kemerdekaan Ogos ini. Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang 2023 membawa mesej tersebut agar rakyat peka dan berbangga dengan bendera kita dan menzahirkan semangat cintakan negara. Runtuhan terowong dua ECRL yang berada 13 meter di bawah lebuh raya Kuala Lumpur Karak yang mendap baru-baru ini siap dibaik pulih. Menteri Pengangkutan memaklumkan perincian mengenai runtuhan itu akan dimaklumkan pihak MRL dalam masa terdekat. Tambah beliau, ia tidak menjejaskan kemajuan pembinaan projek mega berkenaan. Laluan FT006 Jalan Balik Pulau Teluk Bahang yang terjejas kejadian tanah runtuh awal bulan ini dijangka dibuka semula kepada orang ramai Disember depan. Menurut Menteri Kerja Raya, kerja pembaikan cerun kekal di seksyen 45.4 dan 46.8 laluan itu bermula hari ini menggunakan kaedah tie back wall dengan kos kira-kira 1.8 juta ringgit. Laluan itu perlu dibaiki segera berikutan ia laluan penghubung kawasan ke Teluk Bahang. Bantuan Interpol diperlukan bagi menjejaki pengikut ajaran sesat Sihak yang disyaki berada di New Zealand. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama berkata, langkah itu susulan tindakan mereka yang semakin berani berkongsi video memesong akidah di media sosial biarpun dipantau rapat pihak berkuasa. Setakat ini usaha membanteras ajaran Sihak giat dilaksanakan JAKIM dengan kerjasama PDRM dan SKMM. Seorang lagi suspek kes hianat di tanah perkuburan Islam Kemunting Bintulu, Sarawak ditahan semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Bintulu, warga tempatan berusia 40 tahun itu kini direman hingga esok. Kes disiasat di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan. Mahkamah Tinggi Air Keroh Melaka melepas dan membebaskan empat lelaki dan seorang wanita daripada tuduhan memiliki dan mengedar dadah lima tahun lalu. Hakim membuat keputusan itu selepas pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima visi. Mereka dituduh melakukan kesalahan itu di sebuah rumah di Jalan Semabuk pada Mac 2018. Seorang penunggang motosikal cedera manakala pemboncengnya meninggal dunia dalam kemalangan di Jalan Kuala Barang Bypass Miri. Menurut polis, insiden berlaku apabila motosikal mangsa dilanggar sebuah kenderaan dari arah belakang. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Seorang warga emas maut dirempuh sebuah motosikal ketika melintas jalan di Johor Bahru awal pagi tadi. Lelaki berumur 70 tahun itu yang cedera di kepala dan muka disahkan meninggal dunia ketika dirawat. Seorang wanita berusia 50 tahun turut cedera dalam insiden tersebut. Kes di siasat mengikut Seksyen 4-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Operasi menterbalikkan kapal MV Tung Sang yang karam di perairan Sebuyau, Sarawak Rabu lalu ditangguh esok. Ia berikutan para air laut surut yang menyukarkan operasi pengapungan. Operasi SAR masuk hari ke-8 yang disertai 103 anggota penyelamat diteruskan bagi mencari empat lagi anak kapal yang masih hilang. Kerajaan bercadang menambah waktu pembelajaran reproduktif di sekolah selepas isu pelakuan seksual remaja semakin membimbangkan. Timbalan Perdana Menteri berkata cadangan itu akan dibawa Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat pada mesyuarat Kabinet. Menurut kajian 31.2% kanak-kanak 13 hingga 15 tahun telah melakukan hubungan seks dan selebihnya melibatkan umur 16 hingga 24 tahun. Isu penting dibincang kabinet agar langkah drastik diambil bagi menangani masalah sosial tersebut. Kerajaan akan melaksanakan 448 projek baik pulih serta penyelenggaraan bangunan uzur dan rumah anggota ATM. Ia menerusi peruntukan tambahan 200 juta ringgit yang diumum Perdana Menteri baru-baru ini. Menteri Pertahanan berkata keutamaan akan diberi kepada kerosakan yang kritikal. Projek berkenaan akan diurus dan dipantau rejimen askar jurutera diraja di setiap negeri. Sementara itu kerajaan memperuntukkan 80 juta ringgit untuk pemasangan panel solar di bumbung bangunan kerajaan. Menteri Ekonomi berkata kerajaan juga akan memberi tumpuan untuk benarkan pemaju perumahan mempakejkan harga panel solar bumbung. Inisiatif itu bagi menggalakkan lagi pemasangan panel solar di atas bumbung kediaman secara komersial tanpa pembiayaan kerajaan. Kerjasama semua kementerian, agensi kerajaan, ahli akademik dan pemain industri perlukan bagi mengukuh keterjaminan makanan negara. Menurut Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan berkata, ia boleh diterjemah dengan berkongsi input dan cadangan. Perkara itu katanya perlu disatukan bagi menghadapi hal sekuriti makanan negara semasa dan akan datang. SPR mengingatkan bakal calon PRU DUN ke-15 mengisi borang dan membuat semakan awal dengan Pejabat Pegawai Pengurus atau Pejabat Pilihan Raya Negeri. Ia bagi melancarkan proses penamaan calon di Negeri Sembilan, Selangor, Pulau Pinang, Kedah, Kelantan dan Terengganu serta PRK Kuala Terengganu yang ditetapkan Sabtu ini. Bakal calon disaran membuat bayaran deposit lebih awal dan resit hendaklah dibawa pada hari penamaan. Kertas penamaan calon calon boleh diserah seawal 9 hingga 10 pagi kepada pegawai pengurus di 173 pusat penamaan calon. BN Terengganu berharap pihak tidak tercalon PRU Dun ke-15 akur dan hormat keputusan parti. Pengerusinya mahu mereka berjiwa besar dan setia mempertahankan parti dan membantu memenangkan semua 27 calon yang dipertaruhkan parti. Calon merupakan gabungan muka lama dan baru menerima watikah pelantikan di Pejabat AMNO Terengganu petang tadi. Penempatan sebulan 3,000 unit rumah setinggan di daerah Johor Bahru dijangka selesai dalam tempoh tiga tahun. Menteri Besar Johor berkata sasaran itu bagi mengurangkan jumlah penempatan setinggan daripada 8,973 unit di 79 penempatan kepada 5,973 unit. Tumpuan diberikan kepada penempatan setinggan di tepi sungai yang menyumbang pelbagai isu pentadbiran dan punca berlaku pencemaran. Yayasan Selangor memperuntuk RM467,000 kepada murid sekolah rendah, menengah dan pelajar IPT tahun ini. Peruntukan bertujuan melonjakkan lagi taraf pendidikan rakyat selain melestarikan penyaluran pendidikan negeri. Menteri Besar Selangor berkata ia selari hala tuju melahirkan masyarakat kompeten dan menetapi konsep Malaysia Madari. Kementerian Kerja Raya memperuntukkan hampir 16 juta ringgit bagi pelaksanaan projek bangunan, infrastruktur keselamatan dan perkhidmatan jalan raya di Kelantan. Peruntukan itu melibatkan 35 projek di seluruh negeri itu. Pengumuman itu dibuat pada majlis penyerahan surat setuju terima projek-projek di negeri Kelantan di Pejabat APM Gua Musang. Harga dan bekalan beras di Sabah tidak terjejas biarpun India bertindak menghentikan ekspor beras putihnya minggu lalu ini kerana Sabah tidak bergantung sepenuhnya kepada import beras dari negara berkenaan. Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan Sabah berkata tindakan India itu harus dijadikan peringatan agar negeri itu tidak terlalu bergantung kepada beras import. Bank Negara Malaysia dan Surat Jaya Security sedang merangka hala tujuh kewangan berkonsepkan halalan toyiban. Langkah itu demi menjadikan Malaysia sebagai peneraju ekonomi Islam global. Jelasnya, usaha pembangunan negara yang holistik dan madani hanya akan tercapai dengan sistem kewangan yang adil, ihsan dan berlandaskan makasid syariah. Ekonomi Madani sasar 60% penyertaan wanita dalam tenaga buruh bagi merapatkan jurang jantina dalam pasaran itu. Usaha menyeluruh antaranya aspek perundangan dan program sokongan perlu dilaksana bagi menggalakkan golongan wanita dan para ibu untuk kembali bekerja. Ketika ini, penyertaan buruh wanita masih di tahap rendah sekitar 55.5% berbanding lelaki 80.9%. Kerajaan hari ini melancarkan pelan hala tujuh peralihan negara, tenaga negara NETR fasa pertama dengan 10 inisiatif pemangkin yang luas. Jelas Menteri Ekonomi ia bakal membuka peluang pelaburan antara 435 bilion ringgit hingga 1.85 trilion ringgit menjelang 2050. Tambahnya lebih banyak pekerjaan berpendapatan tinggi dan bernilai tinggi akan diwujudkan dengan peningkatan pelaburan melalui NETR. SME Corporation menyediakan latihan keselamatan cyber untuk peserta program keusahawanannya. Ia bagi mengelak mereka terpedaya sindiket penipuan dalam talian yang makin membimbangkan. Modul latihan disedia dengan kerjasama Cyber Security Malaysia. Equinas sasar penyertaan lebih banyak perusahaan kecil dan sederhana PKS Bumi Putra dengan program Iltizam Katalis bagi edisi 2023. Ia usaha memperkasa PKS menerusi bimbingan aspek kewangan dan tadbir urus, penjinamaan dan pemasaran digital. Bagi tahun 2022, 21 PKS Bumi Putra berjaya menamatkan program itu dan 30 peserta disasar menyertainya tahun ini. Kebakaran hutan yang terus marak di seluruh Greece menyaksikan tiga maut setakat ini. 594 kebakaran hutan berlaku di seluruh Greece dalam tempoh 10 hari lalu. 61 daripadanya berlaku semalam. China giat melakukan persiapan bagi menghadapi taufan Doksuri Suri yang hampir tiba. Ia selepas pihak berkuasa mengeluarkan amaran merah tahap tertinggi dalam sistem amaran cuacanya. Taufan Doksuri Suri dilaporkan menuju ke arah selatan Selat Taiwan dengan kelajuan maksimum 191 km sejam. Bekas Perdana Menteri Thailand, Taksin Shinawatra Shinawat bakal berdepan hukuman penjara 12 tahun apabila kembali ke negara itu. Kepulangan Taksin pada 10 Ogos ini diumumkan anak perempuannya dalam hantaran di media sosial. Taksin hidup dalam buangan sejak 2008 menghabiskan sebahagian besar masanya di Dubai selepas kerajaannya digulingkan oleh rampasan kuasa tentera. Serbuan rejim Israel di kamp pelarian di Bandar Nablus menyaksikan seorang rakyat Palestin terbunuh. Pemuda 23 tahun maut akibat ditembak ketika Zionis mencari seorang penduduk yang dikehendaki. Setakat ini belum ada kenyataan daripada Israel berhubung insiden berkenaan. Sekurang-kurangnya tiga cedera dalam rusuhan di penjara Amaro Branco Barat, Brazil. Insiden tercetus apabila dua banduan di tempat pengasingan menjadikan dua pegawai polis sebagai tebusan. Gubernur Acre akan mendapatkan bantuan daripada polis persekutuan untuk mengawal rusuhan tersebut. Ketidakpuasan hati terhadap Presiden Perancis Emmanuel Macron memuncak apabila beliau dicemuh orang awam ketika sambutan Hari Basal di Paris. Kejadian berlaku semasa Macron diarak masuk menggunakan aset tentera darat. Kanta 744 berakhir di sini menyusul selepas ini berita perdana bersama Farhatul Ashati Osman dan Fatil Hidayat Ghazali untuk paparan lebih komprehensif. Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan.